Okay, so uh, first sekali sebelum cikgu mula, video kelas 3 malam Okay, video kelas 3 malam cikgu tak upload lagi uh, Sebab dia hari ni cikgu sibuk buat kita punya, korang punya jadual Pada siapa yang nak join uh, kelas So cikgu susun form 4 and form 5 Okay, and tak nak clash and everything Okay uh, So that's why Okay kejap Apa pula ni Kelas malam ni cikgu rekod ke? Cikgu rekod? <coughs> okay 139 Eh ramai ni Baju cikgu ada promo ke? Oh Cikgu ah uh, Tak promo tapi kalau korang nak beli boleh Okay cikgu ni bab apa? Alright hari ni kita akan buat elektromagnet Right semalam cikgu ada bagi tahu korang kita ada satu grup Telegram uh, online class okay online class suara boleh kuat huh? tak dengar ke? hello cuba korang turn on your volume cikgu rasa cikgu punya tak ada masalah uh, siapa lagi ada masalah yang tak tak kuat I think your pro, uh, your phone punya problem okay cikgu dah pakai this microphone so tak mungkin tak kuat uh. just nice cikgu just nice Just nice, yes. Okay. Boleh wajah, boleh wajah. <laughs> okay, try turn on your phone lah. Maybe, maybe kong, oh, your phone yang tak turn on dia punya volume. Okay. Alright, so hari ni kita akan buat topik elektromagnet. Uh, topik berapa? Topik berapa guys? Topik 3. Bab 3, form 5. Uh, so pada yang form 4, mungkin korang tak belajar lagi lah topik ni but surely korang akan belajar tahun depan okay. Oh cikgu terlupa satu perkara, cikgu tak tengok apa yang korang nampak Okay kejap, kita buka dulu bagi nampak apa yang korang ni okay. Okay, so kalau korang belum join group telegram, uh, cikgu cadangkan korang join dulu group telegram So Senang sikit korang nak dapat bahan ke apa ke cikgu letak dekat sana dulu, dekat group telegram dulu okay, Ada kuisis ke hari ni cikgu? Uh, insya Allah ada Okay insya Allah ada Right so malam ni kita tak banyak, kita akan cerita sedikit saja, iaitu uh, topik uh, bab elektromagnet uh, Tapi mungkin cikgu terpaksa sentuh 3 subtopik Supaya korang nampak dia punya relationship Okay supaya korang nampak dia punya relationship Cikgu akan sentuh 3 subtopik lah Okay So, oh. Alright. Ada mau masuk. So, kita kat hari ni, uh, ini adalah hasil kita buat pool dekat group Telegram. So, cikgu tanya topik apa yang nak buat. Cikgu bagilah a few a few uh, suggestion dari bab wave, electric, magnet, elektronik and then yang menang dia topik ni iaitu perbezaan antara generator and motor. Okey, perbezaan generator and also a motor. So, untuk beza generator and motor, cikgu tunjuk yang ini dulu. Okey. Ini simple note, nota ringkas. Uh, kalau siapa yang nak ni korang boleh dapatkan daripada cikgu punya website lah. Radiasi separuh hayat bila cikgu nak buat? ah ha, itu kita tengok vote dekat grup telegram. So join grup telegram online class QOT. Kalau ramai nak that topic, kita akan buat that topic. Okay. Kita akan buat that topic. Right. First, hari ni fokus dia adalah apa beza motor and also generator. Okay. Motor and generator. Okay. Pertama, ha. Right. Cikgu ada tunjuk tiga gambar kat sini. Okay, ada tiga gambar kat sini. So korang boleh nampak belah kiri sekali cikgu tulis moto, moto AT, moto arus terus. Kalau bahasa Inggerisnya direct current moto. Okay, direct current moto. DC moto. DC direct current moto. And then yang belah kanan korang ada tengok perkataan generator. Penjana. Penjana is a generator. Okay, generator. So generator ada dua. Satu, a direct current generator, DC generator, penjana arus terus. Ataupun alternating current generator, AC generator, penjana harus ulang alik. So ada tiga gambar, eh. okay, ada tiga gambar. Tapi, uh, tapi dia sebenarnya dalam subtopik yang berbeza, okay, different subtopik, meaning different concept yang korang kena faham. There's a different concept. So bila kita cerita motor, itu dalam bab korang punya uh, yang korang belajar is 3.2, okay, 3.2. Magnetic force Dia kalau bahasa Inggeris dia panjang lah Magnetic force In current carrying conductor In magnetic field Okay tu bahasa Inggeris je Kalau bahasa Melayu dia Daya yang bertindak Pada conductor Membawa arus Dalam medan magnet Bahasa mudahnya tu 3.2 Okay So apa beza 3.2 dengan 3.3 That's the first thing Yang korang kena bezakan Okay, 3.2 dia mesti ada bateri dulu. Dua-dua ada magnet. Okay, persamaan dia dua-dua ada magnet. Dua-dua ada wayar. Itu dia punya persamaan. The differences is satu ada bateri. Okay, one with a battery and another one with a galvanometer. Okay, satu dengan bateri, satu adalah dengan uh, galvanometer. Okay. So tu dia punya perbezaan pertama. So kita nak cerita pasal motor. Okay, kita nak cerita pasal motor. So dan juga generator. So kita cerita satu satu dulu. Kita cerita motor dulu. Okay. So motor konsep dia daripada sini. Okay, konsep dia daripada ni 3.2. Right. 3.2 ni korang kena tahu dulu 3.1. Yang satu belajar apa? Okay kita belajar uh, rupa-rupanya rupa-rupanya bila ada current flow bila ada arus mengalir dekat wayar wayar tu sendiri akan menghasilkan magnetic field dia akan hasilkan medan magnet okey dia akan hasilkan medan magnet magnetic field tapi masalah dia dia adalah temporary sementara okey magnetic field tu ada hanya bila ada current. Current tak ada, dia tak ada kuasa magnet. Okay, ada current, dia ada kuasa magnet. Tak ada current, dia tak ada kuasa magnet. Right. Yang penting kat sini. Okay, yang penting kat sini. Kalau current tu daripada atas. Okay, dari atas turun ke bawah. Okay, current atas turun ke bawah. Ha, yang penting kita tengok dekat bahagian, bahagian ni lah. Ha, so, daripada atas turun ke bawah. Kalau kita letak compass okay, cuba buat bulat ni mewakili kompas lah. Kalau kita letak kompas, kompas-kompas tu akan menunjukkan arah Okey. Hilang ke? Hello. Bang apa? Ada. Ada. ada? Okey. Ada ada. Ada eh. Kejap. Cik cikgu punya yang hilang. Teng, teng, teng. Mengapakah dia hilang? Okay. Alright. So ramai-ramai malam ni korang dapat link dari mana ni? Ha. Mikael, cikgu Mikael. Telly, Mikael. Mikael tolong bagi. Cikgu DM saya. Cikgu DM. <laughs> Alright. Tele. Telegram. Okay. Right. Kawan saya. Telegram kawan saya. Okay. Right, screen frost. Ramai Niners. Okay, hi Niners. Uh. <coughs> okay, sejak so saya balik. Dia hilang. Parent bagi. Oh, okay. Whatsapp group pun oh banyak dekat eh. Whatsapp group pun ada. Ada dekat story IG ni lupa. Oh ye yeah, ye yeah je kau story IG ni lupa. Okay so, sekali lagi. Current dia, kalau current dia dari atas ke bawah. Right. Korang letak compass. Compass ni akan tunjukkan that the magnetic field adalah dalam arah jam clockwise. Okay dari atas ke bawah. Dia akan jadi magnetic field dia akan menunjukkan arah jam clockwise. Okay, so kalau nak guna nak guna apa? Korang boleh guna right hand grip genggaman tangan kanan. So genggam tangan kanan dia akan jadi macam ni. Maknanya ibu jari tunjuk karen ke bawah, jari-jari uh, yang lain ni berpusing macam ni. Uh, so jari-jari yang lain tu pusingan dia. Okey, jari-jari yang lain tu pusingan dia pusingan arah jam clockwise. Okey, tapi kalau yang belah kanan ni, okey yang belah kanan ni sebab current dia because of bateri tu, susunan bateri tu, because of susunan bateri tu positif dia dekat bawah. So dekat belah kanan ni current dari bawah ke atas. So kalau korang guna right hand grip, korang punya jari akan jadi macam ni. Ibu jari ke atas, jari-jari yang lain akan menunjukkan pusingan lawan jam anti-clockwise. Right? So yang korang kena ingat, kalau X clockwise, kalau dot anti-clockwise. X clockwise dot anti-clockwise. X clockwise dot anti-clockwise. Okay. So apa kaitan dia? Cikgu tanda pangkah tu maksudnya arah masuk. Yes. Kalau pangkah kat sini maksudnya current tu masuk. Dari atas ke bawah. Okay. Dari atas ke bawah. Kalau dot tu maksudnya current dia dari bawah ke atas. Okay. Yang ni penting sebab sebab bila kita nak buat 3.2 dan tada this one uh, right. So, kalau cikgu padam magnet ni Okay, cikgu padam magnet ni Kita hanya ada bateri dengan wayar Which is, macam kita belajar tadi Kalau ada current, arus yang flow ikut wayar tu, wayar tu ada kuasa magnet. Okay, kalau ada current yang flow ikut wayar tu, wayar tu akan ada kuasa magnet. Okay, so sekarang ni nak bagi korang faham begini. Bezanya tadi, wayar dia adalah tegak. Ah ha, dari tegak turun ke bawah. Sekarang ni wayar tu kita baringkan. Okay, kita baringkan. Maknanya kalau cikgu baringkan, dia punya kertas tu jadi gini lah. Yang uh, petak tu jadi beginilah uh, So, macam ni Alright Jadi, kalau kita pandang Daripada depan Okay, kita pandang dari depan So, current tu dari belakang Keluar ke depan uh, So, dari belakang keluar ke depan Persoalannya Kita nak tanda dot Atau kita nak tanda X Okay, nak tanda dot atau tanda X. So tips dia gini. Kalau korang nampak current dia ke arah kita. Okay, maksudnya anak panah tu ke arah kita. Ini kita tanda dot. Okay, tapi kalau current dia, dia naik ke atas. Okay, naik ke atas. Itu kita akan tanda X. Okay, jadi dia punya magnetic field bila kita nak lukis untuk dot tadi jangan lupa dia mesti jadi anti clockwise lawan arah jam kalau kita ada x kita akan lukis magnetic field dia clockwise arah jam okey arah jam itu yang pertama maknanya sekarang wire ni has a magnetic field when a current flow through a wire Okay, ada wayar, ada current yang lalu wayar, then the wire produce a magnetic field. Wayar tu pun ada magnetic field. So macam mana kita nak tahu magnetic field dekat wayar tu clockwise atau anti-clockwise? Tengok arah current flow. Okay, tengok arah current flow. Bukan arah current flow yang dekat bateri. Yang dekat bateri ni kita tak nak. Ni bateri ni dia turun ke bawah. Kita tak nak. Kita nak tengok mana current flow di antara magnet ni okay, di antara magnet ni. So current dia dari belakang, current dia flow ke depan. Oi, kenapa jadi putih ni? Okay, current dia dari belakang flow ke depan. Alright. So kalau ke depan macam cikgu buat belakang kanan tu, kalau ke depan kita akan tanda dot. Okay, kita akan tanda dot. So that wire has a magnetic field. Wire tu ada kuasa magnet. And magnet pun ada magnetic field. Okay, so magnet pun ada magnetic field. So sekarang ada berapa magnetic field? Um, so kita ada dua magnetic field. Satu, the magnetic field from a wire itself. Yang ada current flow. Kedua, magnetic field daripada magnet. Ada dua magnetic field. Ada dua medan magnet. Ada dua kuasa magnet. Satu dari magnet, satu dari wire. Tapi syarat dia, wire tu mesti ada current. Kalau kita off, wire tak ada current, wire tu tak ada magnetic field. Yang ada hanyalah magnet Tapi kalau you turn on Wire tu bawa current And that wire will producing magnetic field So kita ada dua magnetic field Magnet and wire It will produce a force Dia akan hasilkan daya Okay So sebenarnya korang tak perlu guna tangan Cikgu nak ajar korang tak perlu guna tangan Okay tips dia gini Pertama Kita akan ada magnet North sa so, ikut gambar yang cikgu buat tadi alright and then uh, di antara magnet tadi current dia ke sini okey clear yang tu right so first tips nombor satu wire tu kita tukarkan kita nak buat x ke kita nak buat dot Okay, sebabkan dia ke bawah, dia punya arrow ke bawah ke arah kita, kita akan tanda dot. Okey, step nombor satu. And kedua, kita buat kalau dot is anti-clockwise, lawan arah jam magnetic field dia. Okay, dia punya magnetic field lawan arah jam. Okey, nombor dua. Nombor tiga, magnet punya magnetic field. Which is sentiasa, arah dia mesti north ke south, north ke south. So, now you have two magnetic field. The red color and the blue color. Okay, dua magnetic field. Persoalan dia, kita tengok arrow dia. Dekat bagian atas, arrow dia satu kanan, satu kiri. Dekat belah bawah, dua-dua kanan. Okay, itu menunjukkan apa? Bila sama arah, maksudnya magnetic field dekat bawah ni stronger. Uh, kuasa magnet dekat bawah tu kuat. Okey, kuasa magnet dekat bawah tu kuat. So kalau bawah kuat, apa jadi pada wayar? Dia akan tolak wayar ke atas. Okey, dia akan tolak wayar ke atas. Okey, clear tak yang tu? Right. So that's step dia. So korang tak perlu boleh tangan, korang boleh guna lukisan. Okey, the same step korang akan pakai dekat motor. Okay, same step korang akan pakai kat motor sekejap. Kenapa magnet yang kat bawah? Kenapa magnet yang kat bawah? Sekejap cikgu tak berapa clear soalan soalan wool. Wool wool eh cikgu sekarang salah salah panggil nama pula. Uh, sorry lambat cikgu ada kelas. It's okay takpe. Okay, so kenapa magnet yang bawah? Okay, bila arah dia sama bermaksud dia macam ni tau. Warna merah cikgu lukis tu magnetic field. Medan magnet. Tapi warna merah tu medan magnet dari wayar. Okay. Warna biru, medan magnet juga. Warna biru pun magnetic field. Tapi daripada magnet. So, sekarang ada berapa magnetic field? Ada dua. So, bila ada dua, dia akan ada resultant magnetic field. Maksudnya, medan magnet paduan. Dua-dua magnet tu berpadu, ber bergabung. Uh. So, bila bawah sama arah, maksudnya dia kuat. Dia punya medan magnet paduan, resultant magnetic field, stronger. Belah bawah tu stronger. Belah atas weaker Jadi bila bawah stronger dan atas Dia tolak ke atas Dia akan tolak ke arah yang lemah Okay dia akan tolak ke arah yang lemah uh, Ialah benda yang kuat Bawah kuat takkan tolak ke arah yang kuat Dia mesti tolak ke arah yang lemah Okay dia akan tolak ke arah yang lemah Kenapa saya tak nampak apa yang cikgu tulis uh, Kalau tak nampak apa yang cikgu tulis Mungkin kena masuk balik kot uh, Keluar masuk balik Sebab sebelum ni ada student tak nampak juga So dia kena keluar masuk balik Cikgu, kalau titik bukan anti-clockwise ke? Ha, anti-clockwise lah tu. Tu dot anti-clockwise. Cuba tengok merah tu. Cikgu buat anti-clockwise. Dot tu anti-clockwise. Kan? Cikgu lukis anti-clockwise lah tu. Ha, check balik anti-clockwise dengan clockwise. Jangan salah. Macam mana nak tahu bawah stronger cikgu? Tengok anak panah. Anak panah dua-dua arah sama. Dua-dua kanan. Dua-dua kanan atau dua-dua kiri. Okey, dua-dua kanan atau dua-dua kiri. Tengok anak panah. Kalau sama, stronger. Kalau berlainan, weaker. Alright. So benda ni akan apply dekat motor. Okay, cuba tunjuk dulu. Apply dekat motor. Bezanya motor, motor dia tak pakai dia tak pakai straight wire, dia tak pakai satu wayar. Motor dia dia pakai coil, dia pakai gegelung. So bila pakai gegelung maksudnya dia akan ada current yang masuk from one side and ada current yang masuk from the other side. Maknanya okey, masuk one side keluar the other side. Okay. So dia bergantung kepada susunan bateri lah. Contohnya gini. Ni cikgu padam dulu. Okay. Ni cikgu padam dulu. Okay. Ni cikgu padam dulu. Kita buat uh, step by step. Okay. Ni cikgu padam dulu supaya korang, korang lebih clear. So, cikgu sambung balik dia punya hitam ni. Okay. Ah, gini. Okay. Eh? Kita start daripada kosong. Kita start dari awal right kalau cikgu off okey pertama kena faham motor motor dia akan tukar electrical energy to mechanical okey electrical to mechanical electrical to kinetic maksudnya uh, kalau tak ada tenaga elektrik dia tak jadi motor dia kena ada tenaga elektrik kena ada bateri nombor satu tapi kalau ada bateri korang off tak berguna ke okey ada bateri off tak guna ke sebab apa dia kena ada current flow kena ada current flow so step nombor satu tengok arah current flow So cikgu buat positif bateri duduk belah kanan, negatif bateri duduk belah kiri. So current nak ke mana? Daripada bateri tu current ke mana? Current ke kiri ke current ke kanan? Ha. Uh, current ke kiri ke current ke kanan? Right. So yang ini ini ke kanan. Naik ke atas. Pergi ke sini. Okey, current ke kiri dulu eh. Current ke kiri dia positif eh positif ke negatif okey current daripada positif ke negatif right lepas tu dah sampai sini dia buat apa ah ha, dia pergi sini and then dia akan okay. maknanya yang sebelah utara ni current dia akan ke arah atas ke arah atas yang belah kiri current dia akan ke arah bawah right so bila dah buat macam tu kita kita start balik daripada awal. Kalau ke atas kita akan tanda x di sebelah kiri sebab dia ke atas dan yang belah kanan tu kita akan tanda dot. Okey, so cikgu lukis balik magnet dia. North and then south. Right. So step magnet tadi jangan lupa kalau magnet tadi uh, First kita buat apa dulu? Okay. First kita buat dulu yang X dengan dot tu okay, X dengan dot tu X dengan dot tu X kita akan buat Magnetic field From the wire Clockwise Arah jam Yang dot ni Kita akan buat Anti-clockwise Lawan jam Okay Kemudian magnet mesti north to south. Magnet mesti north to south. Okay, sekarang kita banding satu-satu. Banding satu-satu. Banding belah X dulu. Okay, banding belah X dulu. Belah X, side mana stronger? Atas dia ke bawah dia? Tengok yang X tu, yang cikgu tanda X. Belah mana stronger? Belah atas dia ke belah bawah dia? Okey. Okey atas. Okey good. Atas stronger. Sebab apa? Dua-dua anak panah atas tu ke kanan. Okey. So bawah wiker. So bila bawah wiker, maknanya dia akan tolak ke bawah. Right. Yang belah dot. Okey. Yang belah dot dia punya anak panah yang sama belah bawah. Yang tak sama belah atas. So yang ni akan tolak ke atas. Jadi, jadi motor ni akan bergerak macam mana? Maksudnya, belah kanan ni akan bergerak ke kiri. Yang wayar belah kiri ni bergerak ke kanan. Okay, cikgu tanya korang. Rotation motor ni clockwise ke anti-clockwise? So motor tu pusing anti-clockwise. Kita okay, anti. ada soalan. Cikgu macam mana nak tahu Cikgu macam nak tahu dot tu clockwise ke tak? Oh, kalau dot memang anti clockwise. Kalau x clockwise. Okey, kalau dot anti clockwise, kalau x clockwise. Okey, bila kita nak tanda tu dot anti clockwise, x clockwise. Kenapa x tu dekat n? Sebab current dia masuk ikut belah sini, belah n. So cikgu tulis dia punya tip balik dia macam ni. Alright. Step pertama Step pertama korang kena tengok current. Kena tengok arus mengalir. Okey. So nak tengok arus macam ni. Kalau dekat wayar tu anak panah dia ke arah atas yang ini korang tanda X. Kalau anak panah dia tanda ke arah bawah, korang tanda dot settle masalah. Okay. So atas X bawah dot. Atas X bawah dot. Atas X bawah dot. Step nombor dua. Apa dia step nombor dua? Step nombor dua. Kalau korang dah tahu X. X mesti rotation dia clockwise. Arah jam. Ini ikut korang punya right hand grip. Okay right hand grip. Uh, genggaman tangan kanan clockwise. Uh, kalau yang ini dot dia akan jadi anti clockwise arah lawan jam. Okey. Nombor tiga, magnet. Magnet mesti north to south. Okey, dia mesti north to south. Oh, sorry. North to south. Kalau cikgu terbalikkan magnet pun mesti north to south. Mesti. Okay. So lepas tu step keempat korang banding saja. Bandingkan dia punya dia punya uh, apa tu? Bandingkan dia punya uh, anak panah. Uh, bandingkan anak panah tu. Okay, bandingkan anak panah dia. Alright. Okay. Dapat ni? nombor empat banding anak panah. Okay, banding anak panah. Kalau yang sama arah, sama arah maksudnya magnetic field dia kuat. Medan magnet dia kuat. Kalau lain arah, anak panah dia lain arah maksudnya medan magnet dia lemah. So dan waya mesti tertolak ke arah yang lemah. Dia tak tertolak ke arah yang kuat. Dia akan tolak arah yang lemah. Okay. So dekat soalan yang cikgu bagi korang. Tak tahu ada ke tak? Mana ada ke tak? Eh? Kita tengok cikgu bagi nanti tak? Okay. Ada ni ha. This one. Okay. Ni ada soalan yang cikgu bagi korang. Okay. So ni kita nak lukis. Tapi yang lukis cikgu ajar lepas ni. Step pertama, korang kena tahu dulu motor sebab dia kata kat sini diagram show a cross section view of coil and magnet of DC motor. Motor. Motor maksudnya mesti ada current dulu and then dia akan rotate sendiri. Okay, current kena ada and then dia akan rotate sendiri. Tu motor. Current kena ada and dia rotate sendiri. So dalam gambar ni kira dah ada current. Macam ni cikgu tahu dah ada current. Sebab dia ada tulis dot current out X current in. E. Maksudnya Kalau dot tadi Cikgu ajar Kalau dot tu bermaksud Current dia Arah sini Kalau X tu Current in Maksudnya Current dia Arah sini Okay So Ini Untuk lukis dia lain So sebelum kita lukis Kita tentukan dulu Ikut yang cikgu ajar tadi So korang tak perlu pakai Your left hand Flaming left hand rule Tak payah pakai Tak payah pakai dah Flaming left uh, So hopefully Tak adalah lepas ni Terkehil tangan Kan selalu korang belajar Buat ni Pusing-pusing Pusing tangan Lepas tu Uh, jawapan tak dapat ke uh, Tangan dah, dah pusing lah Tapi jawapan tak dapat juga Okay so cara dia Ulang balik Kita buat macam tadi Tengok north dia dekat mana North dia dekat kiri Selatan dekat kanan Okay kita nak jawab soalan ni uh, Pertama kita tentukan arah dulu Okay kita buat balik Magnet dia Alright Oops Okay, so magnet dia. Okay. And then uh, belah belah kiri dia buat dot, belah kanan dia buat X. Okay, ni kat soalan tadi. Belah kiri buat dot, belah kanan buat X. Okay, belah kiri dia buat dot, belah kanan dia buat X. Okay, so apa step tadi? Kalau dot, kalau X Okay oh, Tak nombor besar pula Okey. So kalau X korang akan buat arah jam Kalau dot korang akan buat arah lawan jam Okay ini north Ini south So magnet north to south Tengok tereng, north to south, north to south north to south north to south okey sekarang kau begitu cikgu a uh, yang belah kiri belah dot yang sebelah n okey yang sebelah n tu a uh, yang sebelah n tu pergi mana ah uh, kita teka okay. yang belah n pergi ke atas alright so belah n pergi ke atas good And belah X confirm lah pergi bawah tak payah fikir Dia takkan dua-dua atas Dia takkan dua-dua atas dia mesti rotate Kalau kita letak coil dia akan rotate Kalau kita letak coil between the magnet the Gelung antara magnet dia akan rotate Sama ada rotation dia clockwise ataupun rotation dia anti clockwise So dalam kes ni sebab belakang kiri naik atas belakang kanan pergi ke bawah maksudnya ini akan naik ke atas dia akan rotate macam ni Yang belakang kanan ni akan rotate ke sini lah So rotation dia motor tu akan rotate secara clockwise. So motor tu akan pusing arah jam. Okay, motor tu akan pusing arah jam. Cikgu apa terjadi kalau terbalikkan pull magnet? Okay, kalau terbalikkan pull magnet, dia akan change rotation. Dia akan tukar arah rotation. Contoh gambar ni, rotate clockwise. Kalau cikgu terbalikkan, dia akan rotate anti-clockwise. Cikgu uh, sorry tanya kenapa titik naik atas bukan tadi turun bawah ke? Dia bukan masalah titik naik atas atau titik turun bawah. Kita kena tengok anak panah. Okey kena tengok anak panah. Maksudnya dekat sini bila cikgu dah lukis ikut step yang cikgu ajar tadi. Okey apa step dia? Uh, step dia kalau magnet mesti utara ke selatan. So cikgu buat warna hijau. Magnet mesti utara ke selatan. That's the green one. Okay, the blue one because of wire, current. Okay, bila dot, anti-clockwise. Bila X, clockwise. So, lepas kita buat tu, baru kita buat comparison. Okay, baru kita buat comparison. Uh, comparison dia, kita tengok yang ni. Okay, lain arah dengan sama arah. So, dekat belah sini, belah atas dia, uh, belah bawah dia sama arah, belah atas yang lain arah. So, dia akan tarik ke atas, ke arah yang berlainan. Yang ni pula, bawah ni yang lain arah, dia akan tolak ke bawah. So change battery pool pun change direction ke? Yes. Change battery pool pun akan change direction. Okay ada dua cara sama ada korang change battery ataupun change magnet. Ha. Okay kalau nak tukar arah. contohnya macam gambar ni ni gambar ni dia pusing clockwise. So kalau cikgu nak bagi dia pusing anti clockwise boleh kita terbalikkan. Okay kalau nak bagi dia pusing anti clockwise kita terbalikkan. Jap cikgu copy jap. Change battery tu gimana ya? Okey, ada orang Indonesia di sini. Terima kasih Pak kerana join. Kok sama syllabusnya Pak? Okey. So kat sini kata cikgu change, kau nak change apa lu? Change magnet, change magnet lu, change magnet. Selatan duduk sini. Okay. selatan duduk sini. Utara duduk sini. Eh motor je ni bila nak pergi generator ni? Okay, kejap lagi, kerja lagi. Sekejap lagi pergi generator. Okay, cikgu patah, cikgu pusing balik, cikgu padam balik semua ni. Uh, okay. Yang kekal yang wayar je lah. Uh, so, wayar tu still, uh, maknanya bateri tu cikgu tak ubah. Cikgu tak ubah bateri. Cikgu just ubah magnet. Okay, ubah kedudukan magnet. Change position of magnet. Okay, ubah kedudukan magnet. Position of magnet. So kita ubah position magnet. So yang dot still anti clockwise, yang x still clockwise tak ada beza sama, okey, sama. So kita hanya tukar sini. Then north to south. North to south. Okey, sekarang buat perbandingan. Mana kuat? Ha. Ah. So bila kita tukar, sekarang ni yang kuat belatas. So, dia akan tolak ke bawah. Belah kiri ni tolak ke bawah. Belah X ni akan ke atas. Jadi, pusingannya bukan lagi clockwise macam tadi. Sebab kita dah tukar magnet. Dia akan jadi anti-clockwise. Lawan jam. Okay, lawan jam. Alright, jap cikgu nak salin. Okay, so nak salin cikgu buat macam ni. Macam ni nampak ke? Atau korang nak besar tadi? Okay. So, satu lagi tadi kalau nak tukar arah pun boleh tukar ni lah. Okay, dia jangan tukar dua-dua eh. Ha, jangan tukar dua-dua. Kalau korang tukar magnet korang tukar, bateri pun korang tukar, dia jadi sama rotation balik. Kalau nak tukar rotation, maksudnya rotation tu clockwise. Korang nak tukar anti-clockwise. Just change either one. Salah satu. Tukar salah satu. Tukar kedudukan magnet atau tukar kedudukan bateri. So kalau X dengan dot tu, okay, tu ada soalan kawan korang tu, Ilhan tanya, kalau X dengan dot tu terbalik cikgu, still change direction ke? Yes, still change direction. So macam mana X dengan dot tu boleh terbalik? X dengan dot tu boleh terbalik kalau gambar dia kayak gini. Alright, cikgu lukis yang bahagian atas ni. Bahagian atas ni dia maknanya susunan dia ginilah lebih kurang. Uh, north duduk belah kiri, south duduk belah kanan. So dia ada coil, dia ada wire. Okay, test, test. Okay. Kejap eh. Okay, right. So, dia ada wire and then commutator and battery dia. Okay, battery dia kalau kata dia uh, macam tu bermaksud positif battery dia duduk di belah sini. Ini ha, ni gambar yang atas. Sebab apa? Sebab current akan flow dari positif. Lepas tu dia masuk dia macam ni. Ingat cikgu ajar tadi kalau arah ke atas X. Ha, kalau macam ni current dia ke bawah dot. So kalau cikgu terbalikkan bateri pun dia akan jadi berlainan juga. Okay terbalikkan bateri cikgu motor ni ke yang ada catapult field? Yes, yang ini yang ada catapult field ataupun medan magnet paduan. Alright, medan magnet paduan. Catapult field tu medan magnet paduan. Eh, ada orang dekat ni ke? Ada yang duduk dekat tu ke? Okay. Oh, dah berturun, dah berkurang dah. 155. Mungkin diorang dah belajar buat ni. Okay. So kita pergi ke Medan lastik Yes Medan lastik Pun betul Dia punya nama Medan lastik betul Medan magnet paduan pun betul Sama saja. Uh, kalau bahasa Melayunya uh, Orang panggil Medan lastik Ataupun Catapult field Ataupun uh, Resultant magnetic field Medan magnet paduan Tu perkataan tu sama je Maksud dia Okay Medan lastik boleh Ataupun Catapult field Ataupun Resultant field Ataupun Medan magnet paduan Okay So dekat gambar ni, dia nak suruh kita lukis okay, Dia suruh kita lukis uh, In diagram 7.2, atas tu Draw the resultant magnetic field Lukiskan medan magnet paduan okay, Ataupun lukiskan medan lastik Lukiskan uh, catapult field Same meaning Okay, same meaning Okay, pertama sebelum kita lukis Kita dah kena tahu dulu uh, Bulat tu ke arah mana, X tu ke arah mana So tadi kita dah tahu Bulat ke arah atas, X ke bawah Bulat ke atas, X ke bawah. So, cikgu pun tanda. Bulat ke atas, X ke bawah. Okay, tanda tu dulu. Okay, bulat ke atas, X ke bawah. Right. So, bila kita nak buat resultant magnetic field ataupun uh, medan magnet paduan, korang jangan lukis macam ni. Uh, jangan lukis yang cikgu ajar ni. Yang cikgu ajar ni adalah untuk korang tentukan dia punya direction without using your left hand without using your flaming left hand rule. Tanpa menggunakan tangan kiri. Flaming, korang boleh tahu arah. Guna cara lukisan. Okay. Tapi bila kita nak lukis kat sini, korang tak boleh lukis macam yang lukis ni. So lukisan dia, pertama, korang dah tahu arah dia. Okay. Tujuan benda ni nak tahu arah. Dah tahu arah, korang boleh pergi ke sini. Kita nak lukis paduan dia, kita akan lukis gini. Okay, dia mesti north to south. Tanda dulu atas dengan bawah. North to south. North to south. Okay. Kat sini pun north to south. Okay, atas bawah dulu. Right. Sekarang ni macam mana nak tunjuk belah bulat tu, dia tolak ke atas. Sebab bawah has stronger magnetic field. Okay, how to show that yang bawah tu ada stronger magnetic field. So, kita akan lukis macam ni. Tada. Ha, anak panah mesti utara ke selatan sahaja. Okey. Utara ke selatan sahaja. Jadi dari sini kita nampaklah belah bawah ada tiga garisan. Belah atas hanya ada satu. Okey, belah atas ni satu. Belah bawah ni tiga. Maksudnya belah bawah tu kuat. Belah atas tu lemah. So dia tolak ke atas. Yang belah kanan, X atas ada tiga. Bawah ada satu. Atas kuat, bawah lemah, tolak ke bawah. Okey. Clear yang tu? Kenapa makin berkurang ni? Tak best ke? So part ni, part ni susah? Korang tak banyak tahu. lah you. Ha? Huh? Lagi banyak you. <laughs> Okey. So part stronger tu dia macam tarik line tu ke? Uh, tarik line tu lah. Dari line tu lah uh, Maksudnya Korang kena tengok Mana line banyak lah Bersamudah dia Bila korang lukis line banyak Itu maksudnya stronger Okay Cikgu boleh ke saya lukis Bawah 2 Atas 1 Sudah Boleh Tapi Janganlah Obvious sangat Lukilah lebih sikit uh. Okay So tu dia punya ni Motor okay. Apa beza Motor dengan generator Okay, soalan dia adalah apa beza motor dengan generator. Generator dia tak akan ada bateri dulu. Sebab you want to generate electric. Yang ni ada current flow. okay? yang ni ada current flow. So bila balik kepada yang tadi mana kena nota aku tadi? Sekejap eh. Teng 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 mana kena nota tadi? Alright. Okay. So dia ada beza sikit kat sini. Okay. First, motor dia mesti ada current dulu. Maksudnya kalau tak ada bateri, tak adalah, tak jadilah motor. Kena ada bateri dulu. And then, arrangement of the battery tu yang penting. Macam mana korang susun bateri and macam mana korang susun magnet tu penting. Sebab yang tu yang akan menentukan rotation dia clockwise or anti-clockwise. So the rotation clockwise or anti-clockwise it always depend on how you arrange. Macam mana korang susun gambar tu ataupun macam mana uh, motor tu disusun, itu yang menentukan dia rotate anti-clockwise or clockwise. Okay, clockwise or anti-clockwise. So macam yang kita bincang tadi, kalaulah rotation dia clockwise, nak tukar anti-clockwise. Korang nak tukar arah pusingan. Okay, nak tukar arah pusingan dua cara. Salah satu, tukar magnet atau tukar bateri. Salah satu. Tapi kalau korang nak bagi motor tu pusing lagi laju uh, Nak bagi motor pusing lagi laju, tiga cara okay. Tambah current, increase current okay. Increase current, uh, boleh tambah dia punya bateri Atau korang boleh guna wire yang tebal sebab belajar elektrik Wire yang tebal, resistant low, more current okay. Ataupun korang boleh guna uh, more number of turn Uh, maksudnya, instead of Uh, macam ni ada satu coil sahaja yang korang lalukan antara magnet buat ada dua tiga coil okey ada dua tiga coil so lagi banyak coil lagi banyak uh, apa lagi banyak coil lagi banyak current yang flow and kita akan ada lagi strong magnetic field okey lagi strong magnetic field Okay, yang last sekali adalah guna magnet yang lebih kuat. Use stronger magnet. Okay, tu motor. Bila cerita generator, generator kita yang pusingkan. Ha, generator kita yang pusingkan. So dia ada dua. Sama ada kita nak hasilkan direct current generator or alternating current generator. Okay. First korang yang pusingkan. So suka hati korang lah nak pusingkan generator tu coil dia tu korang nak pusing clockwise ke, korang nak pusing anti clockwise ke, itu korang yang buat. Motor tak. Motor depend on how you arrange. This one, rotation dia, you are the one who determine the rotation. Korang yang tentukan dia punya rotation. Nak pusing clockwise ke, pusing anti clockwise ke, korang yang tentukan. Right. So, bila generator Okay, so bila generator Rotation tu ikut sukati Yang penting nak beza dia, kalau setakat SPM Dia tak tanya detail To be honest dengan korang, dia tak pernah tanya detail SPM, SPM punya soalan Dia hanya bagi Korang hanya perlu tengok ni je, kalau SPM Okay, SPM punya soalan eh. Korang hanya perlu tengok benda ni Commutator ke slip ring Okay Commutator ke slip ring? Kalau nampak commutator Itu bermaksud Direct current generator Tapi kalau korang nampak Dua ring Itu adalah Alternating current generator Okay Tapi cikgu punya purpose malam ni Bukan untuk just korang jawab exam So nak bagi korang Faham dia punya Concept of generator Okay So untuk bagi faham Concept generator kat situ Cikgu nak buka uh, Simulation ni Okay. Apa function slip ring? Okay. Function slip ring adalah untuk tukar arah dia. Okay. Tukar arah. Okay right. Kita tunjuk macam ni. Sekarang kita nak pergi 3.2. 3.2 dengan 3.3 dengan 3.2 tak sama. Okay. So kita nak tengok 3.3 3.3. Okay. Kita pergi kat sini. Okay. Kita nak bincang generator. Ha. Generator punya cerita lain sikit. Okay, generator punya cerita lain sikit. Sebab apa? Sebab yang rotate tu kita yang tentukan. Okay, yang rotate tu kita tentukan. Okay, and then bila generator 3.3, korang kena pakai Fleming right hand rule. Tadi 3.2, Fleming left hand rule. This one Fleming right hand rule. Okay, cikgu dah ajar Fleming left tadi, kalau tak nak pakai, korang boleh guna lukisan. Settle. Tapi Fleming right macam mana? Ada tak cara lukisan? Haa. Cikgu ada tak nak bincang soalan yang ada rod dalam magnetic field? Ada? Ha, cikgu nak bincang. Sebab yang tu 3.2. Okay. So yang ini, lepas masuk generator ni cikgu bincang yang soalan tadi. Okay. Cikgu bincang soalan tadi. Okay. So yang ini, bila generator, generator ni macam ni tau. Cikgu, cikgu buat dulu beza generator dengan motor. Kalau generator, kita yang gerakkan wayar. Okay. Generator kita yang gerakkan wayar. Maksudnya kat sini, kita akan ada wayar Alright, cikgu buat wayar macam lah Buruknya wayar Sekejap, padam balik Okay, so cikgu buat wayar warna hijau Dan cikgu buat galvanometer kat sini Okay, contohnya macam tu lah, tu wayar, bawah ni galvanometer Galvanometer kosong kat tengah Teng -teng, kosong kat tengah 1, 2, 3 Kanan 1, 2, 3 Kiri Okay galvanometer kosong kat tengah Okay macam mana korang gerakkan wayar Ataupun macam mana wayar tu rotate Dia akan efek Kepada bacaan galvanometer Okay cikgu pakai warna purple Okay ni north Ini south Wayar ni korang yang pegang ha, Korang yang pegang Sekejap aku lukis tangan sikit ha, Ni tangan korang Uh, okay. Wayar ni korang pegang. Uh, korang yang pegang. Okay. Uh. Okay. Korang yang pegang wayar tu. Right. So bila korang pegang wayar tu. Okay. Bila korang yang pegang wayar tu. Uh, kita pegang wayar and then kita nak gerakkan wayar tu. Okay, katalah kita gerakkan wayar ni ke bawah. Uh, kita gerakkan wayar ni ke bawah. Okay, jangan lupa tadi, magnet ada magnetic field. Magnetic field magnet sentiasa north to south. Okay, magnet punya magnetic field sentiasa north to south. Maksudnya, bila korang gelakkan wayar tu ke bawah, arah warna purple tu, bermaksud korang cut the magnetic field. Korang potong magnetic field tu. Potong. Magnetic field north to south tu, korang gerak wayar ke bawah, pump, korang potong. So bila korang potong magnetic field, rupa-rupanya Faraday kata, oh rupa-rupanya ada current lah. Okay, macam ni dia tahu ada current. Dia tengok galvanometer. So galvanometer tu ada deflection. Okay, galvanometer ada deflection. Okay, persoalannya, current dia flow ke mana? Current dia flow ke belakang? Atau current dia flow ke depan? Itu persoalan dia. Korang nak tentukan current flow. 3.2 korang tentukan dia ke atas ke ke bawah. 3.2. 3.3 korang tahu korang potong ke mana. Tapi korang nak tahu current dia ke mana. Right? Current dia ke mana. So, kalau untuk tahu current dia ke mana. Ke depan ataupun belakang. Cikgu ajar lukisan dia juga. Okay. Lukisan dia tak sama dengan 3.2. Tapi korang, uh, insyaAllah korang boleh faham jugalah. Okay, cikgu lukis dulu magnet tadi. Ikut gambar tu. North. And then ini adalah South. Okay. So kita tahu waya digerakkan ke bawah. Waya gerak ke bawah. Right. Itu je yang kita tahu. Uh, maaf cikgu, magnetic field sama ke dengan magnetic flux? Uh, sama lah untuk level SPM kira sama magnetic flux tu ada formula tapi SPM punya level korang tak belajar any formula yang dekat bab ni korang hanya perlu belajar konsep dia sebab nanti bila masuk matric bila masuk U lecturer korang bagi formula dia takkan ajar lagi bila nak guna left bila nak guna right kenapa galvanometer kiri kenapa galvanometer kanan dia tak sentuh langsung so that's why you need to understand this one really really well supaya masuk U tak blur kalau tak korang blur ha, kenapa cikgu kenapa kiri kenapa kanan Lecturer korang dia tak ada masa dah dia nak ajar Oh this is flaming left, you can draw, tak ada dah Dia akan terus masuk formula je Okay, so kita tak belajar lah formula dia, kita hanya belajar konsep Okay, sekarang ni wayar potong ke bawah And tadi kita kata dia punya magnet is north to south Okay, mesti north to south Alright Sekarang ni kita nak tahu current ke mana pula uh, okay. So yang ini step pertama lukis dulu north to south tadi. Uh, arah jar, uh, arah kanan ke tengok kepada magnet lah, tengok magnet. Sama ada north to south tu kiri ke terpulang lah. Itu dulu. Buat yang tu dulu. Okay. Step nombor dua. Buat bulatan. Okay boleh salin eh. Step nombor dua. Buat bulatan. So cikgu pun buat bulatan. Za bulatan Okay Itu step nombor dua Step nombor tiga Okay Step nombor tiga tengok betul-betul Okay Step nombor tiga macam ni Okay Cikgu kelas kita habis pukul berapa? 10.30 setengah insyaAllah Okay So step nombor tiga Kalau korang tengok Uh, bulat tu. Okay. Lepas tu anak panah dia ke bawah. So, korang fokuskan dekat belah bawah ni. Okay, fokus kat belah bawah ni. Okay. Kalau anak panah dia ke bawah, kita tengok belah bawah, tengok anak panah magnet tu. Okay, anak panah magnet tu ke kanan. So, kita akan tanda ke kanan. Ah, uh, Yang kali ni lain. Yang kali ni, kita tanda, kita tanda anak panah tu kalau dia punya potong ke bawah, kita tanda arah sama. Okay. So, bila arah sama, kita akan dapat rotation dia anti-clockwise. So, bila rotation dia anti-clockwise, tadi kita belajar. Anti-clockwise, kita nak tanda apa? Tanda dot ke tanda X? Okay, korang beritahu cikgu. Kalau anti-clockwise, dot ke X? Okay, dot. So, cikgu pun buatlah dot. Okay, apa maksud dot? Okay, kalau dot tadi yang mana satu? Yang anak panah ke bawah ke anak panah ke atas? Uh, dot A ke B. Uh, yang mana satu? Kalau dot A ke B. Eh, hati-hati. Dot A ke B. Tadi kita belajar. Dot A ke B. A. Kalau yang ke bawah ni, kita tanda dot. Kalau yang ke atas ni, kita tanda x. Okay, so dot. Dot maksudnya ke bawah. Jadi dekat wayar ni, current dia ke bawah. Current dia ke bawah. So current dia ke bawah bermaksud current dia ke bawah sini, ke sini, galvanometer dia ke arah kanan. Okay, so bila dia potong ke bawah, galvanometer pergi kanan. Tapi bila dia stop potong, galvanometer tak ada bacaan. Maksudnya dia sampai bawah, dah habis potong, galvanometer balik kosong. Okay, galvanometer balik kosong. Alright. Okay, cikgu buat sekali lagi. Kita buat sekali lagi. Ni last. Sebelum kita pergi generator tadi. Sebab so, korang kena faham ni baru pergi generator. Okay, sekarang cikgu pakai warna... Cikgu dia akan cakap kan, kita potong ke atas atau bawah. Yes, dia akan cakap. Kita potong atas bawah, dia akan cakap. Okay, katalah kita potong atas pula atas pakai warna. Siapa? Okay ni Aya, kelas. Okay Ah, potong atas bawah dia bagi tahu. Alright. Kalau kata dia potong ke atas, ah uh, nak pakai warna apa eh? tening ting, ting. Oke, okay. cikgu pakai warna mm tiba-tiba padahal banyak je warna. Ha. Banyak warna pun boleh buntu ke? Alright, katalah pakai hijau lah. Pakai hijau. Okay. So, kalau cik pakai hijau. Okay, kali ni cik pakai hijau, potong ke atas. Alright, potong ke atas. Okay, kita buat balik step tadi. Cik terang satu-satu step dia. Boleh pergi generator. North. South. Cuma kali ni potong dia ke atas. Okay, apa step nombor satu? Step nombor satu, lukis dulu north to south. Potong tu maksudnya wayar tu kita gerakkan ke atas. Uh, wayar tu gerakkan ke atas. Okay, step nombor dua, buat bulatan. Okay, step nombor tiga, kita tengok dia punya anak panah potong mana? Anak panah dia gerakkan ke atas. So kalau gerakkan ke atas, kita tengok belah atas. Belah atas anak panah dia mana? Anak panas dia ke kanan. So atas ni ambil anak panah kanan juga. So kita akan dapat rotation dia clockwise. So kalau clockwise kita tanda apa? Clockwise kita tanda X. Kalau X current dia macam mana? Kalau X current dia ke dalam. Okay, X current dia ke dalam. Jadi current dia ni kalau warna hijau, current dia akan pergi ke arah belakang ni. So current dia ke sini, current dia ke sini, current dia ke sini. So galvanometer akan pergi kanan. Okay. Galvanometer akan pergi kanan. So galvanometer tu boleh tukar-tukar arah. Kiri kanan, kiri kanan. It's depend on uh, macam mana korang cut the magnetic field. Okay, bergantung macam mana korang cut. Ingat eh. Kalau north south ke atas, current ke belakang. Ha. kalau north south potong ke bawah, current dia ke depan. Right. So sekarang ni bila kita masuk generator. Okay. Yang pertama, kalau dia duduk tegak macam ni. Ini tak ada cutting magnetic field or magnetic flux. Tak ada pemotongan. Sebab apa tak ada pemotongan? Sebab dia punya magnet ni dengan wayar tu dalam keadaan selari lah. Sekarang cikgu tunjuk dia punya motion supaya korang nampak. So kalau macam ni tak ada magnetic field. Tak ada cutting of magnetic field. So tapi nanti dia akan start rotate, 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 rotate. Kalau dia duduk macam ni, ini akan ada maximum magnetic field. Cuma korang kena ingat, korang yang tentukan rotation. Sekarang ni cikgu yang tentukan rotation dia anti-clockwise. Cikgu yang nak buat anti-clockwise. Okay, cikgu yang nak buat anti-clockwise. So cikgu buat anti-clockwise ni ke atas. So north south kalau ke atas Current ke belakang Okay kalau dia potong ke belah bawah Okay potong ke belah bawah Current dia akan ke depan sini So current dia ikut warna hijau Current dia masuk sini Current dia pergi kepada Commutator warna uh, yang belah kiri So current dia pergi sini Current dia pergi sini Galvanometer dia ke kanan Okay galvanometer dia ke kanan Right So nanti sekali lagi potong Okay, sekali lagi rotate. Bila dah rotate, rotate, rotate. Yang korang perhatikan ring warna merah ni, dia tak akan duduk belah kiri. Eh, dia tak akan duduk belah kanan. Sekali lagi rotate, dia akan duduk belah kiri. Tapi walaupun dia duduk belah kiri, wire belah kanan naik ke atas. Wire belah kiri turun ke bawah. So, current dia still lalu ikut belah kiri. So, galvanometer dia masih lagi tunjuk arah yang sama okey arah yang sama kanan so kalau penjana arus terus so galvanometer dia akan kosong kanan kosong kanan kosong kanan kosong kanan kalau cikgu terbalikkan magnet kosong kiri kosong kiri kosong kiri faham tak ini kalau generator uh, direct current generator so galvanometer dia boleh pergi kanan galvanometer dia boleh pergi kiri depend on your arrangement lah kalau ikut gambar cikgu ni Cikgu potong, cikgu cara cikgu potong galvanometer dia kosong kanan. Kosong kanan. Kosong kanan. Okey. Tapi kalau alternating current dia ada dua ring. Uh, okey. Yang ni yang ramai tak berapa faham dia punya gambar. So cikgu pemudahkan gambar ni. cikgu buat warna purple kat sini. Warna purple ni disambung dengan ring yang pertama. Okay, dia sambung ring yang pertama. Waya daripada ring ni, dia tak sentuh. Dia hanya lalu ring pertama, dia pergi ring kedua. So, ada dua ring. Okay, ada dua ring. So, bila pemotongan yang pertama berlaku, current akan lalu ikut ring yang warna purple, pergi ke arah kanan, turun, dan galvanometer akan pergi ke kiri. Tapi sekali lagi rotation, yang purple akan duduk di other side Yang merah yang duduk belah kiri tu So sekarang current lalu ikut warna merah So dia lalu ikut belah belakang So galvanometer dia tak akan pergi kiri dah Galvanometer dia pergi kanan So kalau alternating current generator Dia akan jadi kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan Atau kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri. Itulah beza dia. Right. So sebelum kita pergi kepada soalan tu. Okay. Sebelum kita pergi kepada soalan tu. Soalan tu sekejap je. Yang ni yang dia punya konsep dia. So kita tengok kepada generator. Okay. Right. Okay. So dekat sini. Kalau ikut gambar yang korang nampak ni. Korang beritahu cikgu. Is this a alternating current generator atau a direct current generator. Uh, ha, kurang begitu cikgu. Generator ni selalu dalam apa? Generator selalu kat mana? Generator tu dekat power plant. Yang macam mana kita dapat elektrik kat rumah ni, uh, ha, generator lah tu. Okay, this is alternating current. Kenapa korang kata alternating current? Uh, ha, apa sebab korang kata dia alternating current? Sebab ada slip ring. Yes. Okay, ada slip ring. So, bila ada slip ring, korang tengok kat situ, dia berpusing. Okay, dia berpusing. Okay, cuba perhati bila keadaan sekarang dia tegak. Okay, bila dia tengah pusing tu. Tengok galvanometer dia. Galvanometer dia sekejap kiri, kosong. And then galvanometer dia kanan. Kiri, kosong, kanan. Kiri, kosong, kanan. Okay. Nampak tak? Okay. Kiri, kosong, kanan. Okay. And korang tengoknya graf dia. Graf dia, dia jadi atas, bawah, atas, bawah. Atas, bawah tu sebenarnya maksud dia kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan. Uh. So kalau cikgu change direction, cikgu tukar arah, cikgu change direction, instead of potong uh, rotation motor tu. okey. sekarang rotation motor tu tukar. So korang tengok graf dia tukar. Okay. Tengok, perhatikan graf sama eh. Cikgu tukar pertama. You okay. you Right. So current dia sekarang daripada uh, kiri kanan kiri kanan. Cikgu tukar. Dia graf tu daripada atas. Okey, maksudnya kanan kiri kanan kiri kanan kiri. Uh, bawah tu kiri. Atas tu kanan. Okey, kalau cikgu nak dia punya banyak Pam pam. Okey. Sekarang cikgu lajukan. So bila laju korang tengok graf, graf dia lagi tinggi okay, Kalau cikgu perlahankan okay, Cikgu perlahankan graf dia jadi pendek ha, Sebab amplitude dia bergantung kepada bergantung kepada Bahasa mudah macam ni, current dia tu, voltage dia yang terhasil tu Depend on berapa laju dia potong okay, Kalau ada commutator Cikgu tukar, commutator dia akan jadi ha, Ni satu ring Yang ini akan jadi direct current So direct current, graf dia hanya satu arah Okey, ha, contohnya macam ni graf dia hanya adalah atas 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 atas. Maksudnya kalau galvanometer, kalau korang tengok galvanometer, galvanometer tu akan tunjuk kosong kanan, kosong kanan, kosong kanan. Kalau cikgu tukar arah, graf tu korang tengok dia jadi bawah. Bawah tu bermaksud current ke kiri. Galvanometer ke kiri, ke kiri, ke kiri. OSK, prinsip dia sama macam ni. Ha, OSK akan tunjukkan graf tu. Ha, bukan prinsip dia macam ni tak. OSK tak tunjukkan prinsip macam ni. Ha, takut. OSK nanti kita ceritakan kemudian. Ha, tapi OSK akan tunjukkan graf yang ada tu lah. Ha, that is the generator settle. Beza dia dua tu. Okay, baru boleh jawab. Clear tak? Still confused? Motor and generator? OSK cikgu main dah ajar. Yes, hari tu cikgu main dah ajar OSK. Hari Rabu kan. Ha, hari Rabu. Okay. So itulah beza dia. Kalau SPM korang hanya perlu tahu commutator atau slip ring. Commutator galvanometer hanya satu arah. And graph dia boleh jadi atas, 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 atas. Kalau ada slip ring macam ni, graph dia atas, bawah, atas, bawah. Which is representing kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan. Kalau atas, kanan, bawah tu, kiri. Okay. So that about commutator. Okay, so kita nak pergi soalan. Aa, kita nak pergi soalan yang cikgu bagi tu. Pasal uh, mana tadi? Okay. So ini dah bincang. Ini dah bincang uh, kelas yang hari tu lah. siapa yang join kelas cikgu yang uh, berbayar itu kita orang dah bincang yang ni. Yang belum dibincang adalah yang bawah generator. So kita nak bincang yang belum dibincangkan generator. Cikgu saya kena gerak dulu. Okey. Uh, hati-hati gerak tu. Right. Ya, mana gambar dia? Teng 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 teng. Cikgu saya gerak dulu. Thank you. Okey, welcome. So kita cerita Okay Yang ni cikgu nak bincangkan Dengan korang, sekejap lagi Sekejap je uh. Cikgu, commutator dengan carbon brush tu melekat tak? Uh, tak melekat Tak melekat Carbon brush dengan commutator tak melekat So Bila rotate Commutator tu ikut rotate Carbon brush stay So bila dia sentuh carbon brush, baru ada current ni Okay dia sentuh carbon brush baru ada current Dia tak sentuh carbon brush tak ada current Okay yang ni jap lagi kita nak bincang ni Cuma tadi kita tengah cerita pasal uh, generator So kita nak pergi dekat generator Generator soalan yang bawah ni Okay ni sekarang kita bincang Yang atas tu kita bincang Kita nak bincang yang generator ni Apa yang kita kena Modify Okey. So ni soalan dia. Hmm hmm hmm. Jap eh. Cikgu rasa cikgu punya komputer ni sebab banyak sangat dibuka. Dia macam dia macam agak hang. Okey, kita cuba tutup dulu mana yang tak perlu. Cikgu kalau saya gerakkan slide cikgu tu, efek yang cikgu punya juga ke? Uh, tak, tak efek. Uh, kalau korang gerakkan slide tu, uh, korang je cikgu tak efek. Okay. Alright, kat sini generator. yang tanya, generator kat mana cikgu? Ha, siapa pergi pasar malam, korang akan nampak ada orang guna generator. Kalau tak, pasar malam tu tak adalah menyala lampu dia. Okay, so that one is generator. Uh, and another thing is generator yang ada dekat uh, power station lah, power plant. Uh, kalau tak, kita tak adalah elektrik kat rumah ni so tak lah elektrik tak lah internet internet tak ada punah lah hidup korang tak boleh nak main TikTok Okay. tak boleh nak tengok uh, Twitter layan YouTube okay. nak post gambar dekat IG akaun kedua uh, kan uh, PUBG akaun pertama yang parent tahu akaun kedua tu parent tak tahu uh. right so next one generator Okay. nampak dia punya gambar tu dia macam ni lah Cikgu tak boleh nak scroll Kejap cikgu stop share kejap Sekejap je Okay Sebab so, cikgu tak boleh nak scroll Okay Penjana arus ulang alik Yes ah uh, yang tu adalah penjana arus ulang alik Alternating current generator Okay Bismillahirrahmanirrahim Yeah Okay Okay kejap kita mana kita boleh share? Kita share dulu. Oh, patutlah. Kita dah tahu dah kenapa berat. satu g tutup. Okay. Alright. Okay, so kita tengok. Nampak tak? Okay, tak keluar lagi. Okay, so this one. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh tak zoom? Bolehlah zoom sikit Okay so dia nak minta Modify Korang ini gambar dia Alternating current generator Korang nampak je slip ring Dah tahu alternating current So slip ring tu menunjukkan Gelang gelincir tu menunjukkan This is an alternating current So current dia akan flow Kiri kanan, kiri kanan So apa modify yang dia nak Dia nak kita modify Supaya dia boleh increase The output current uh, Maksudnya dia nak Lagi banyak current State and explain The modification based on Okay ada beberapa faktor Yang dia nak strength of magnet, kekuatan magnet, uh, shape of magnet and others. Itu je yang dia bagi tahu. Okay, so kita ada 10 markah, maknanya kena bagi 5 point. Okay, 5 point yang korang kena bagi tahu. First, strength of magnet. Okay, strength of magnet. Ah, cikgu tulis lah sini. Type. Okay, strength of magnet macam mana? Kita nak guna magnet yang macam mana? Dia mesti ada korang punya pilihan dengan reason lah Strength of magnet, stronger magnet Okay, reason ha. Reason dia gapo Okay, stronger je, kuat Kalau cikgu sarankan buat table tak soalan ni? Yes, buat table Soalan ni buat table, korang kena buat table Okay, better buat table Okay, so stronger magnet kenapa? Apa reason dia? Kita tengok apa reason korang bagi Stronger magnet Okay when, uh, ataupun uh, strength of magnet, kekuatan magnet bertambah pun boleh Kekuatan magnet besar pun boleh Okay tapi kenapa Arus-aruhan bertambah, more magnetic field Produce more magnetic field, increase cutting of magnetic flux, bigger magnetic field, okay tu semua boleh terima Okay bigger magnetic field medan magnet yang besar, medan magnet yang kuat. Okey, lagi apa? Wuih Ah, okey. Medan magnet yang kuat a uh, lagi. Jap, kenapa jadi gitu? Eh. Eh. Okay. Cikgu nak buat table. Ya Allah, aku jadi lagi tu. Ah, uh, okey. Sekejap eh. Stronger Magnetic Field So tu satu. Lagi apa? Stronger magnet. Magnet yang lebih kuat. Okay. So tu nombor satu. Nombor dua. Okay, dia suruh in term of. Uh, kedua in term of shape. Bentuk. Okay, buat yang dia nak dulu. Dia nak bentuk. Shape dia macam mana? Okay, aku pandangan korang. Cikgu, cikgu nak ambil jawapan korang dulu. Tengok jawapan korang uh, mana yang salah curve semi circular bentuk U ah ha, bentuk U bentuk U ini tak boleh bentuk U yang <laughs> ini tak boleh bentuk U generator okay korang boleh buat uh, semi circular ataupun boleh buat uh, concave concave shape cekung bentuk cekung okay apa lagi jawapan korang. Konkifiat boleh? 90 darjah, 90 darjah tak boleh. Uh, 90 darjah tak boleh. Kita memang bentuk dia memang bentuk concave Maksud bentuk macam mana? Bentuk yang terbaik adalah bentuk gini. Bentuk gini. Teng teng. Ha ni. Okey, bentuk macam ni. Ah, uh, no sah. Okay, kenapa? Reason, reason. Okay, magnetic field distributed evenly boleh terima. Eh, tak ada yang belajar BM ke hari ni? Semua BI je. Okay, apa lagi? Accurate magnetic field tak boleh terima. Okay, jawapan tu tak boleh terima. Accurate magnetic field tak boleh terima. Okay. Accurate magnetic field tak boleh terima uh, Continuous rotation tak boleh terima Lebih banyak medan magnet yang dipotong Lebih banyak medan magnet yang dipotong uh, Tak berapa tepat okay. Yang kalau atas tadi boleh Kalau untuk atas tadi Untuk bagian stronger magnetic field Supaya lebih banyak medan magnet yang dipotong boleh okay. Yang atas ni jap cikgu copy concentrated boleh radial field boleh okey boleh radial field boleh okey ataupun medan magnet yang seragam ha, pun boleh sebab apa kena bentuk macam tu sebab bila rotate rotate kan bentuk bulat benda berpusing bulat so kalau curve dia dalam bentuk curve Maksudnya dia punya pemotongan tu seragam ah, Okay, pemotongan medan magnet yang seragam Sebab benda bulat Curve tu buat dia bulat Okay Tu dah empat markah Lagi? Next one Okay, apa next one? Uh, dia tanya apa pula? Dia tanya Medan magnet tertumpu Boleh uh, medan magnet tertumpu boleh jawapan tadi uh, rotate smoothly rotate smoothly tak tak berapa, tak, tak tak berapa tepat lah okey rotate smoothly tak berapa tepat concentrated magnetic field boleh concentrated magnetic field boleh boleh terima ha, uh, ni jawapan tadi ni radial field pun boleh terima okey apa lagi satu lagi a uh, apa yang diminta dia? Satu lagi. Satu lagi adalah number of turn. Bilangan lilitan. Okay, bilangan lilitan. Ui, sudah jadi kecil pula. Bilangan lilitan bertambah. Increase. Okay, so kenapa nak increase? More cutting of magnetic flux menambahkan pemotongan flux okay increase cutting of magnetic flux okay ada jawapan yang cikgu nampak kat sini dah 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 tersalah konsep okay apa jawapan yang tersalah konsep jawapan tersalah konsep kalau kurang kata to increase the strength of magnetic field yang tu salah Okay, increase strength of magnetic field salah. Sebab apa? Increase strength of magnetic field yang itu hanya boleh untuk 3.2 sayang weh. Uh, 3.2 boleh. 3.3 tak boleh. Okay, yang ini tak boleh untuk 3.3. Ini boleh 3.2. Sebab wayar dekat sini tak ada current. Uh, okay, wayar kat sini tak ada current. Wayar kat sini nak hasilkan current. So dia berbeza. Alright, so dia berbeza sikit. So yang tu tak diterima eh. Yang tu tak boleh diterima. Ni, ni ini tak diterima. Strength of magnetic field ni tak diterima. Okay baru 6. Apa lagi dua? Right. Last one sebelum kita pergi kat soalan atas. Apa lagi yang belum? Apa lagi yang belum? Right. Yang, yang, yang tadi increase strength of magnetic field tadi motor betul. Increase strength of magnetic field tu tak diterima sebab yang tu motor. Okay apa lagi yang boleh buat? Nak bagi banyak current. Speed of rotation. Speed rotation higher. Ha, ni baru boleh buat ayat tadi. Increase cutting off magnetic field. Pun boleh juga. Menambahkan pemotongan flux magnet. Okay. Apa lagi? Uh, last one. Uh, boleh guna... Apa lagi ya? Wire tebal, yes. Boleh? Uh, pakai ticker wire. Ticker coil wire. Okay, kenapa nak ticker? Supaya lower resistance, more current can flow. lower resistance more induced current can flow right dapatlah 10 markah kat situ okey apa lagi jawapan kau orang tengok ada tak jawapan yang tak aku terima lower resistance boleh guna teras besi lembut ah yang ni tak ada teras besi lembut sayang oi yang ini sebab ini generator ah yang itu transformer baru ada ataupun topik awal boleh guna uh, ni. Material of wire. Okey, material of wire nak pakai apa? Material of wire boleh kalau korang nak suggest material of wire. Boleh juga apa material of wire nak pakai? Nichrome tak boleh. Nichrome higher resistant. Nichrome higher resistant. Cuprum boleh. Copper. Use copper. Okay. Cuprum boleh. Nichrome resistant tinggi. Copper resistant rendah. Low resistant. Okay. Boleh ke cikgu nak buat uh, uh shorter wire? <laughs> boleh ke cikgu buat shorter wire? Tak boleh sebab call dia memang panjang. Mana ada call pendek. Susah nak cari call pendek. Number of segment commutator. Number of segment commutator. Uh, sebab dia ni memang, okay. Kalau number of segment commutator, dia kena tengok pada soalan. Sebab dekat sini dia memang dah bagi uh, alternating current Cuma objektif dia Apa soalan nak? Soalan nak, nak increase Nak increase output current Okay, dia nak increase output current So dia hanya nak tambah current Dia bukan nak uh, tukar jadi Daripada AC to DC ha, Kalau yang tu boleh buat Dekatkan jarak magnet Boleh dekatkan jarak magnet Untuk menghasilkan medan magnet, magnet yang lebih kuat Boleh okay. Jawapan tu boleh Alright, habis kat situ. Okay, so kawan korang tanya tadi, yang tu, yang tu untuk generator. Kawan korang tanya pasal yang atas ni. Cikgu nak bincangkan tak soalan atas ni? Yes, kita bincang. Pendek je soalan atas ni. Okay, so soalan atas ni, korang beritahu cikgu, 3.2 atau 3.3. Walaupun ini bukan motor, tapi this is from 3.2 atau 3.1. Cikgu tadi cikgu cakap tak boleh guna magnetic field. Tapi jawapan tu mana? Magnetic field yang mana? Sekejap. Okay, siapa nak print screen boleh print screen dulu. Mana ke jawapan aku tadi? Bismillahirrahmanirrahim. Mana jawapan aku tadi? okay. Teng, tereng. This one. Okay, ni siapa nak print screen boleh print screen dulu. Ah, soalan atas tu 3.2 eh. kalau yang korang tengah berjawab tu. Soalan atas tu 3.2. So cikgu tunjuk balik 3.2 Okay betul ni 3.2 Right so bila 3.2 kita boleh tentukan uh, current flow Because ada magnet and ada wire and ada battery so dia ada uh, Two magnetic field Okay so kita tengok betul ke arah dia buat tu Okay so ni battery positif so current flow Current flow, current flow So copper rod tu dia Copper rod boleh gerak Sebab so, copper rod dia tak bercantum Copper rod boleh gerak And current dia ke dalam Okay current dia ke dalam So cikgu ajar tadi Kalau current ke dalam Nak tanda apa X ke dot ha, Korang beritahu balik X ke dot Kita recap balik yang tadi X ke dot Okay Yes kita tanda X Okay good So cikgu pun tandalah X Okay, magnet dia sekarang bezanya magnet atas bawah. Okay, apa nak buat? Lukisan 3.2, ingat balik. 3.2 kalau kita dah tahu X pertama, kita akan lukis apa dia? Arah jam. Okay, arah jam. Lepas tu magnet dia north kat bawah, south kat atas. Right, so kita pun buatlah dia punya uh, magnetic field, north to south. Okey, sekarang kita boleh tengok anak panah belah kanan sama arah. Anak panah belah kiri lain arah. So dia pun tolaklah ke kanan. Betullah gambar yang dia bagi tahu tu. So wayar ni bergerak ke D1. So wayar tu copper tu bergerak ke D1. Okey, beza dia gambar yang pertama ni uh, dia bergerak D1 tu sikit. Gambar yang kedua D2 tu dia bergerak lebih jauh. Kenapa di satu sikit? Kenapa di dua jauh? Okay. Bila 3.2 dia ada tiga faktor. Okay. Dia ada tiga faktor. Pertama, strength of magnet. Kekuatan magnet. So kita anggap kekuatan magnet ni sama. Sebab atas ada satu magnet, bawah pun ada satu magnet. Magnet dia sama. Strength of magnet dia sama. So yang dia tukar is current. Ya. Yeah, based on bacaan emitter. So current is the MV. Manipulated Variable jarak wayar tu tertolak ataupun dia punya force adalah responding variable. Okay. Cikgu kalau stronger magnetic field dia akan jadi rapat. Jap, apa maksud rapat? cikgu nak cuba faham balik. Cikgu kalau stronger magnetic field dia akan jadi rapat-rapat eh. Ah uh -huh. banyak dia magnetic field dia macam ni. Line, dia ikut line. Lagi banyak line lagi stronger magnetic field. Okey contoh kalau cikgu buat x lepas tu cikgu buat macam ni arah jam dengan cikgu bandingkan x rapat-rapat okey ada banyak lagi banyak line dia lagi stronger magnetic field so strength of magnet tu dia dia dilukis dengan garisan lagi banyak garisan lagi kuat okey so daripada gambar ni 10.2 lah kuat magnetic field dia sebab apa magnetic field dia kuat 10.2 sebab dia punya wire tu current dia lebih banyak. Okay, so soalan dia name the rule used to determine the direction of force. Kalau dah tahu 3.2, sebab so tu penting tahu 3.2. So sekarang tahu ini pakai Fleming left hand rule. Fleming left hand rule. Bahasa Melayunya apa? Tangan kiri Fleming. Okay, depan nak tulis apa? Rule, petua ataupun dia terima juga kalau korang tulis peraturan. Okay. Yang tak diterima, Fleming Left Hand Law. Prin, ataupun Fleming Left Hand Principle. Yang tu tak terima. Eh. Dia hanya rule. Rule tu maksudnya cara nak tahu je. Uh, cara nak tahu je. So, kalau selain daripada cara yang Fleming ajar pakai tangan, cikgu pun ajar korang tadi. Pakai apa? Pakai lukisan. Okay, Fleming left hand je, Fleming left hand pun tak boleh. Fleming left hand rule. Uh, walaupun cikgu ajar pakai lukisan tadi, tak, jangan korang tulis cikgu ajar drawing rule. Okay, tak payah tulis tu. Jawapan dia still Fleming left hand rule. Uh, walaupun korang jawab guna cikgu ajar drawing rule. Okay, uh, so jangan tulis yang tu. Korang cikgu dah ajar pakai lukisan untuk memudahkan. Jawapan dia still Fleming left hand rule. Walaupun kau tak pakai Fleming. Cikgu tak kisahlah tak dapat kredit pun. Korang bagilah kredit dekat Fleming tu. Okay. Walaupun korang pakai cara dia lah korang tekihil tangan. Duk pusing, pusing, pusing. Jawapan tak jumpa juga. Right. So Fleming. Kalau cikgu yang tanda SPM, lepas tu jumpa jawapan tu. <laughs> cikgu bagi betul je lah. Okay. So tu 3.2. So bila yang ini untuk soalan uh, kat sini, ni bahagian B. Bahagian B standard lah, ada comparison. Compare-compare dulu. So compare apa? Compare reading of emitter, uh, ringkas dia tadi 10.1 is smaller than 10.2. Okay. Compare distance, distance of copper rod, uh, D, uh, D1 tadi lebih pendek daripada D2. Lepas tu magnetic field of permanent magnet Kekuatan magnet dia same Permanent magnet dia same Sebab dia tukar current Okay magnet dia sama kuat So dapat 3 markah Okay state relationship between electric current with distance Electric current dengan distance Okay Higher current Ataupun stronger current Bigger current Aa, Ataupun lebih tinggi arus ini jawab cara hipotesis eh. Lebih tinggi arus elektrik lebih jauh. Okay. The longer okay. the higher the electric current the longer the distance of copper rod move. Okay. And then last kali dia suruh uh, relationship between current and magnetic magnitude of force. So higher current higher force. Higher current, higher force. Okey, semakin tinggi arus, semakin tinggi daya yang dihasilkan. Sebab ni 3.2 daya. Okay, so kisah dia ulang balik. Kenapa ada daya? Because you have two magnetic field. From a wire and from a magnet. So dia ada dua kawasan. Ada yang kuat, ada yang lemah. Akan daya terhasil sebab ada different strength. So yang kuat akan tolak ke arah yang lemah. Okey, cara cikgu dah ajar, korang boleh guna drawing. Boleh guna lukisan. Okey, ini 3.3. Right? Dia potong ke bawah. Macam kita dah belajar tadi, ini north. Sini south dia bagi. Jadi kita buat balik kalau 3.3 macam mana? 3.3 north south potong bawah. Step pertama, magnet dulu. North to south, north to south. Step kedua, buat bulatan. Step ketiga, sebab bawah tu arah kanan, anak panah potong ke bawah, ikut arrow dia ke kanan. And then bila dah ikut arrow, dapat anti-clockwise. So anti-clockwise maksudnya kita akan tanda dot. So dot macam mana arah dia? Dot arah dia keluar adalah dot. Okay, kalau ke dalam adalah X. So yang ni keluar Keluar dot. So dia keluar ke depan Dia keluar ke sini Dia keluar ke sini, keluar ke sini, keluar ke sini, keluar ke sini That's why galvanometer dia ke arah kanan Okay tu dah proof lah Based on cikgu ajar tadi dah proof. Dia tak minta benda tu pun Dia minta apa? Explain how the galvanometer show a reading When wire move downward Okay. State the rule used to determine the direction. Okay macam mana berlaku Okay so bila wire move downward Makkah tu Wire move downward Apa jadi Magnetic flux It will cut The magnetic flux Ataupun magnetic field Of the magnet Itu okay. nombor Satu So, current will induce. So, dah potong. Akan ada induce current. Okay. Pertama, induce ni dulu. Induce EMF produce. And then, induce current flow through the wire. Flow through the wire. Okay. The galvanometer deflect. Okay. And then last kali tadi dia minta guna apa. So, determine using Fleming. right hand rule. Okay. Walaupun korang guna. Okay, right. Okay, waya digerakkan ke bawah. Okay, ke bawah. Pemotongan flux magnet. Flux magnet berlaku Uh, daya gerak elektrik Di Aruhkan Okey Arus-aruhan mengalir Melalui wayar And Then uh, Galvanometer terpesong Bergantung Kepada arah Arus-aruhan Mengalir And last one kita guna Fleming left hand rule. Eh, Fleming right hand rule. Okay. Itulah kisah dia. Right Dapat tak? Tadi siapa yang tanya cikgu soalan 10.1? Itulah perbincangan dia 10.1. Okay, dapat tak? Empat. Empat markah. Itulah kisah dia. And application dia apa? Generator. Kalau 3.2 application dia moto. So hopefully korang dapat cara lukisan tu. Cara lukisan tu uh, penting juga lah. Paper one, okay, especially for paper one. Ha, ni contoh ni untuk paper tu? Okay, ada sebarang soalan nak tanya? Ha, sebelum kita main game. Shaya Wong. Ha, wah, thank you sir. Faham. Alright. Congrats. Kalau faham, congrats. Cikgu saya nak SS soalan. SS soalan mana? SS soalan yang ni ke? Okey, jap. Yang ni ke? Ha, di bahagian C. Eh bahagian B, sorry bahagian B. Bahagian B kalau exam mungkin korang dah tahu, cikgu dah ulang banyak kali, tak ada kira-kira. Okey, tak ada kira-kira. So topik ni memang tak ada kira-kira. Kira-kira topik ni dekat transformer sahaja. So, possibility untuk topik ni berada di bahagian B memang sangat tinggi. Sebab tidak ada kira-kira. So, benda yang tak ada kira-kira akan masuk kat sini lah. Okay. Dah ke Mira? SS soalan? Dah? SS jawapan sekali? Okay. Alright. Settle kat situ. Ha, bolehlah kita main game. Okay. Ada ke nak main game? Kita nak main quizzes lagi. Semalam kita main kuisis Hari ni kita main quizzes. Okay. So, alright. So, kat situ. Uh, okay, sebelum kita main quiz. Just nak tunjuk. Saiti tu. Apa, apa Saiti tu? Okay, sekejap, eh. Kita main quiz sikit. Okay, sebelum kita main quiz, sebab ada yang tanya cikgu, cikgu jadual baru dah keluar ke belum? Uh, so, cikgu tengah-tengah upload lagi, tengah upload sebab siapa yang pernah join kelas cikgu, korang akan uh, direct, apa tu, register daripada website. So, cikgu tengah masukkan dekat dalam website. Uh, ni ada jadual dia lah. Okay, baru buat tadi. Okey. Okay. So kalau korang uh, ada dua yang cikgu dah buat lah. Yang setakat ni cikgu dah buat dua. Satu adalah yang ini. Yang ini adalah untuk uh, apa tu? Sekejap. Tak keluar lagi kat korang. Okey, yang ni daripada bulan 11 dulu, bulan 12 cikgu tak buat lagi. Uh, nanti kita kita cikgu camp out kemudian. Tapi dia punya planning adalah bulan 11 kita recover semua topik form 4 tapi kita fokus dekat paper 2 topik form 4 so setiap bab kita buat dua sesi okey 12 and then 13 tak ada 14 and then 15 16 tak ada 17 okey pressure and then rehat and then ada 19 and then rehat 21 24 26 and 28 so kita buat topik form 4 sahaja dulu okey and then bulan 12 baru kita sambung topik form 5 paper 2 And uh, ada juga yang cakap cikgu, cikgu takde ke topik by topik So topik by topik kita ambil uh, Pada tarikh 13, 15 pada tarikh yang takde tadi Okay ada topik like dengan wave Cikgu buat tu dulu Like dengan wave Sebab like dengan wave uh, Satu form 4 for, Budak form 4 for, Ini pun topik sama Okay so sama So benda yang sama ni cikgu boleh sekalikan So korang Form 5 ke? Korang form 4 ke? Kalau nak belajar Subtopic by subtopic Macam malam ni kita belajar Generator dengan motor okay, Main focus dia generator dengan motor Maknanya subtopic dengan subtopic So Betul-betul korang dapat Hopefully lah Cikgu tak pasti Hopefully Korang dapat Faham Konsep dia better I think Daripada Kita just focus Buat soalan So ada masa Kita akan buat macam tu Cikgu yang ni Soalan Section A, B, C ke Campur Uh, cikgu cuba fokus B dengan C okay. Cikgu cuba fokus B dengan C But some part mesti ada A lah Sebab soalan yang keluar kat bahagian A Dia tak boleh keluar kat bahagian B dengan C Maksudnya ada bentuk soalan Tak sesuai duduk dekat B dengan C uh, Dia sesuai duduk dekat bahagian A So benda mana yang tu cikgu akan uh, Bincangkan sekali Okay so tu dia punya Jadual yang ada uh, Buat masa ni malam je Cikgu buat yang malam je uh, Siang tak, tak ada lagi uh, Pagi apa semua tak ada lagi So tengok kepada keadaan uh, mungkin lepas ni free class cikgu boleh buat petang ke Free class boleh buat siang ke tengok kepada keadaan Okay So itulah jadual yang ada baru baru buat je baru buat Cikgu post ni macam mana nak dapat uh, nanti cikgu letak dekat group telegram Okay group telegram jangan lupa join group telegram online uh, Kelas online eh uh, yang kena bayar tu yang mana? Uh, yang kena bayar tu yang ni lah. Yang, yang ni kelas berbayar cikgu macam ni group telegram. Oh lama group telegram. Uh, online kelas POT tak salah cikgu. Ataupun kelas online POT. Something like that. Telegram eh. Telegram korang cari. Okay cikgu nak code quizzes. Yes yes yes. Code quizzes. Uh, jom jom jom. Siapa nak main quiz. Mari kita main quiz. Okay. Wah, tanya korang. Terima kasih kepada yang menunggu. Sampai 98 orang masih menunggu. Uh, 56 orang sudah keluar. <laughs> okay. So hopefully kelas malam ni dapat korang dapat idea what is the different betul-betul 3.2 and 3.3 do the drawing, buat drawing tu encik gua ajar tadi buat. Try buat balik, try buat balik. Kalau korang uh, tak buat insya-Allah lupa. Okay, try buat balik. Apa beza lukis 3.2? Apa beza lukis 3.3? Try to do and try Try buat, okay, aku tukar magnet kat sini macam mana, aku tukar X kat sini macam mana Try do do by yourself, buat tu sendiri Okay, try buat tu sendiri, so bila korang dah buat tu, dia lagi better lah Okay, cikgu sebab cikgu dah buat banyak kali, ha, so cikgu dah tahulah Okay, halal ilmu lah, tak payah minta halal, cikgu tak pernah lagi haramkan ilmu Semua semua halal, tak ada yang, tak, tak ada yang haram Okay, So kalau korang nak dapatkan nota, uh, please go to my website www.cikguajuat.com So dekat situ kita akan ada okay. So dekat situ korang boleh beli nota lah. Uh, okay, korang boleh beli nota kat situ. Okay, try to search the simple note. Cikgu dah bubur 10 bab. Yang macam nota yang cikgu tunjuk tadi, ada 10 bab. Uh, dia satu kertas yang Ramai lah korang punya senior dia suka bawa Pergi merata-rata uh, So boleh buat study last minute senang Okay which is that one is actually nota cikgu waktu SPM To be honest Okay tapi waktu cikgu SPM cikgu tulis pakai tangan Okay, okay dah? Eh, tak sahih? Okay, kejap. Sepuluh soalan je malam ni tak banyak. Malam ni kita buat sikit saja. Tapi ni lebih kepada faktor supaya korang ingat faktor affecting uh, 3.2, 3.1, 3.3. That's three factor. Eh, no player calendar. Okay, sorry. Tu dia punya nombor. Join myquiz.com 328938. Okay, siapa yang masuk dulu? Gambit belaut, ya Allah. Nessus vector. Why? Okay, don't ask why. No one. Shio, Sunshine, Ain Chazwani, Amin Muzaffar, Inviso. Korang buat nama-nama pelik-pelik nama game ke apa? Nama korang punya gaming ke? PUBG nama nama ke? Food, ya Allah. Lapar ke? Siapa yang lapar tu? SPM tangguh. Yes, bertabahlah. Cikgu pun bertabah. Lah. Cik Selalunya ini adalah bulan cikgu dah tak kacau korang. Korang dah sibuk SPM. Cikgu dah ajar budak form 4 dah sekarang. Tapi tahun ni cikgu kena bahagikan. Korang lagi. Oh tahun ni tiga. Budak form 4, budak form 5, korang form 5, budak form 4 and budak form 3. Budak form 3 pun minta kelas. Budak form 3 pun nak belajar fizik kau. Oh ayam goreng sedapnya. Okay dah 33 orang siapa lagi? Cikgu bagi masa kejap masuk. Irvina Razizidin, <laughs> so wazim kau ni. Okey, oi menteri main cikgu punya, cikgu punya quiz eh. Baguslah. Terima kasih Datuk join. Cikgu I'm sorry that I have to go. It's okay. Siapa yang yang perlu perlu keluar it's okay. Kelas ni cikgu tak letak dekat YouTube ke? Cikgu letak, cikgu letak dekat YouTube. Okay, free class semua semua percuma boleh ditonton di YouTube. Razi Jidin, bapa saudara kawan saya. Oh, kirim salam dekat yuk kawan. Okay, so cikgu bagi lagi berapa masa ni? Sepuluh, sembilan, ada yang masuk lagi? Kita okay, tengok ada yang masuk lagi? Lapan, tujuh, oh ada lagi? Jungkook. Jungkook tu bukan ni ke? Apa? Cikgu video semalam dah ada kat YouTube. Uh, video semalam insya Allah malam ni. Hari ni cikgu banyak buat sediakan bahan untuk kelas online. So tadi cikgu dah buat dah bahan, no worries. Nanti cikgu buat yang ni pula video-video ni. Sorry lah Women show. Cuti-cuti ni tak boleh tak boleh ada staff. <laughs> cikgu buat seorang je. BTS Jungkook. Jungkook bukan ni ke? Apa apa tu? Yang yang reality TV tu kan. Okay so dah. Satu Dua Start Okay tengok boleh tak score semua orang 100% Haa uh faktor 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 je faktor je hari ni Okay, so kita tengok soalan uh, What happened to the soft iron core When current flow Oh, ni cikgu tak ajar tadi Sorry, ni 3.1 Ni cikgu tak ajar, 3.1 Sebab malam ni kita buat generator motor Okay, four identical compass uh, Ini ada cikgu sentuh sikit tadi Clockwise ataupun anti-clockwise And then uh, solenoid uh, Yang ni cikgu tak ajar tapi korang perlu tahu yang ni topik awal, topik 1 3.1 Show apparatus to study electromagnet ni pun 3.1 Ok ni 3.1 3.1 Oh banyak 3.1 lah Oh ni 3.1 because electromagnet Alamak cikgu salah buka Baik it's ok lah <laughs> It's ok takpe korang buat je

Berborang dah Borang badan dah habis Okay Ni macam main balik je Okay So 10 soalan Cikgu bagi 10 minit So maknanya ada lagi 1 minit Alright oh, Okay, done Cukup 10 minit 10, 9, 8, wah Farah E mesti menang Ada rahsia tak? Macam mana boleh menang kuih selalu <laughs> okay. Alright saya lapar part tu uh, Farai and Maestro Okay So tu dia punya ni lah oh, Ramai full Okay Alright Settle Farai ni bukan dari seminar lagi ke dia menang <laughs> Ah, uh ha -huh. siapa yang yang pergi seminar cikgu mesti tahu. Dia selalu menang. Yes. Right. Someone notice. Yes. <laughs> Someone notice. You selalu menang lah Farah. Okay. Alright. Uh, so itu saja untuk sesi hari ini. So hopefully membantu korang untuk bezakan 3.2, 3.3 please. And tolong lukis. Try lukis balik. Try lukis balik. Tukar magnet kedudukan kat mana. Potong bawah, potong atas. So it's really important, sangat penting kalau korang dah buat tu and try tengok soalan. Within 24 hours, try tengok soalan. Maksudnya malam ni rehat lah. Esok pagi try tengok, try buka. Mana-mana buku pasir ke apa ke buka tengok. And korang akan rasa bila korang dah faham korang rasa wah soalan ni macam ni je soalan dia. Try. Seriously cik cakap. So topik dia akan jadi senang kalau korang faham yang cikgu ajar tadi. Yang lukis-lukis tadi. Okay, semua akan nampak lebih mudah lah. Kalau korang still ada problem, no worries. Just message cikgu. Uh, boleh pergi dekat cikgu punya siapa yang tak ada nombor cikgu uh, Okay okey last one siapa yang tak ada nombor cikgu boleh ke website okey so in case korang tak ada nombor cikgu you can go to my website dekat bahagian bawah belah kanan ya Allah lambat pula eh ni web website salah pula okey cikgu ajuat Okay, kejap eh. Oh, dah berkurang dah. Okay, so this one uh, Kalau korang pergi dekat website cikgu Dekat bahagian bawah belah kanan Kalau korang perasan kat situ, bawah belah kanan Ada logo whatsapp So tekan je and korang akan direct Message kepada cikgu, direct Okay, dia akan direct message dekat cikgu So korang just uh, Tekan je, dia akan message cikgu direct Okay So tu yang korang perlu tahulah And uh, dekat website Kalau siapa yang nak belajar At your own pace Maksudnya korang tak nak uh, Join kelas online Maybe ada kelas lain Susah Korang ada free time waktu lain Tak sama macam waktu cikgu So Ada banyak kekangan Korang nak tengok video sahaja Boleh pergi ke lesson Okay dekat website cikgu ada lesson And then dekat lesson ni uh, Korang boleh pilih By uh, Chapter Okay yang ni video yang kelas-kelas sebelum -kelas ni So this one is by chapter Bermaksud kalau kita buka contohnya elektromagnet Okay so elektromagnet dekat dalam ni ada Satu, dua, tiga, empat video Okay ada empat video And Korang boleh tengok dia punya duration Setiap video tu lebih kurang Macam kelas kita sejam setengah uh, It's only RM30 for semua tu And korang akan dapat bahan sekali uh, Which is buku dia Korang akan dapat dia punya uh, Uh, Bahan lah buku Siapa yang pernah semi, pergi seminar cikgu Korang akan dapat that books That seminar book tu And dia punya nota So korang boleh tengok And buat latihan sekali So beli kat sini And korang boleh tekan lah Contohnya cikgu Cikgu tekan continue to lesson Dia hanya boleh ditonton di sini lah Di website cikgu Okay korang boleh tonton kat website cikgu And korang boleh tengok kat sini Ada lesson list Okay ada lesson list Lepas tu korang ada Boleh complete lesson Maksudnya kalau dah habis nanti Complete lesson So boleh check Bahan pun ada dekat sini nanti So boleh Boleh tonton lah Ni macam yang hari ni Kita cerita induction 3.2 3.3 3.4 So semua ada dekat sini Okay so That one Korang boleh purchase dari website If korang nak belajar At your own pace Kalau tak Korang boleh pergi ke uh, Kelas uh, Online lah Kalau kelas online Korang boleh pergi ke Oops, mana hilang pula ni. Cikgu kenapa gambar Nelofa dulu? Oh, itu Nelofa sebelum dia pakai Puda. atau nanti cikgu kena minta tolong dia buat video baru lah. Kalau dia nak sudi nak buat. Uh, okay, so korang boleh beri kat website lah. Apa-apa korang beri kat website. Okay, so itu saja untuk malam ni. Ada sebarang soalan akhir korang nak tanya apa-apa? Itu video tu bulan uh, dia Dia tolong je dia tolong sebab kita orang satu buyer, se se-buyer uh, Dia MRSM, Cikgu SBP so tu dia tolong Just buat video tu for free je so uh, Waktu tu dia belum pakai pudar lagi uh. Okay Right, any soalan? Ada lagi soalan soalan apa-apa? Ada 43 orang yang stay lagi ni Anyone? Nab. Nab Nabiha ke? Is it Nabiha? Bukan. So ke nak orang lain. Nak fighting. Oh Nabiha. Okay. Hai Nabiha. Lama tak nampak. Cikgu buat free class lagi ke nanti? Yes ada. InsyaAllah ada lagi free class. No worries. Okay. Cikgu ada free class. Cikgu ada video dekat YouTube yang free. Korang boleh tengok. Ah, uh, dekat website cikgu ada free lesson. And ada lesson yang berbayar. And ada class online. So semua at the end terpulang kepada korang uh, Korang nak yang macam mana, yang selesa macam mana Yang mana yang korang rasa lebih membantu So it depend kepada korang, so dia tak ada paksaan Korang tengok dekat YouTube pun boleh, ada banyak video yang kelas free sebelum ni Semua ada dekat YouTube, boleh check out cikgu punya YouTube Physics SPM, Physics O Therapy Okay, uh, cari perkataan tu, Physics SPM, Physics O Therapy Nanti buku tunjuk baju pula uh, baju ni je belum jual lagi. Kalau nak boleh uh, tempah nanti cikgu belikan <laughs> Cikgu tak buat, boleh buat, boleh tak buat paper 3? Boleh cikgu nak buat paper 3 tapi bukan this month lah uh, Next month insya Allah uh, So siapa nak beli cik, siapa nak beli boleh beli Okay, so, itu sahaja kot untuk malam ni Jumpa korang lagi next class, esok ada free class Dengan cikgu Aiman Esok free class cikgu Aiman, Rabu free class Dengan cikgu Aiman uh, Cikgu kalau free esok cikgu masuk, no worries Okay, so kita jumpa lagi next class. Bye-bye semua. Assalamualaikum. Selamat malam.